operasi pada hari ini, pihak kami telah menahan seramai 25 wanita asing warga asing daripada Vietnam dipercayai menjalankan aktiviti berunsur maksiat, dan pemeriksaan masih lagi belum diselesaikan, di mana pihak kami akan juga menjalankan ujian air kencing terhadap kesemua pelanggan-pelanggan dan juga wanita-wanita warga asing ini. Daripada semalam hingga ke hari ini, sebanyak 4 premis hiburan dan juga maksiat yang dipercayai maksiat telah diserbu, dan daripada hasil serbuan tersebut sebanyak 178 orang diperiksa, dan daripada 178 diperiksa, tangkapan seramai 56 orang di atas pelbagai kesalahan termasuk juga urin yang positif. Selain daripada itu, kesalahan-kesalahan yang dipercayai dilakukan adalah menjalankan aktiviti pelacuran dan juga salah laku pas immigration.